بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran dan Sunnah Alhamdulillah pada hari ini Jumaat 24 Jumaat Al-Ula 45 Bersamaan dengan 8 hari bulan 12 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Azkarun Nawawi kita masih lagi dalam bab Kitabus Salam Bab Salam Alhamdulillah dalam CD yang lepas kita dah berhenti Tentang hukum beri salam kepada orang kafir. Jadi kita tak boleh mula salam pada orang kafir. Kalau dia bagi salam kita tengok apa ucapan dia Kalau dia kata morning kita kata morning Nah, Kalau dia kata hello kita hello juga kalau dia kata Assalamualaikum Kita kata Waalaikumsalam Ataupun kalau kita syok Assalam ke Assam Kita kata Waalaikum ha, Jawab sekerak ya. Maknanya pulang balik awak punya ucapan ke atas kepala mu Kalau dia ucap kita baik ha, Nampak selamat lah dia Baik Sambungnya kita pada kali ini tengok muka surat 465 Muka surat 4 65 Iza kataba kitaban ila musyrikin uh, Apa bila tengok hadis nombor 697 697 Apabila menulis surat kepada seorang kafir, kita nak hantar surat ke dia dan di dalam surat tersebut ada salam atau semisalnya. Kita nak bagi salam apa ke dia? Kita kata semoga awak sihat, Happy boleh Eloknya Kita tulis uh, Seperti surat Nabi Sallallahu alaihi wasallam Kepada Herakla kena nama Herakla Orang pun dia kata Hercules Hercules tau Raja Rom Yang jaga di kawasan Syam Kami riwayatkan kata Imam Nawawi rahimahullah dalam Ha'ara' nombor 709 ma ruwina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim. Dalam hadis Abu Sufyan radhiyallahu anhu yang menceritakan kisah Her Hercules. Arak kata Herakla. Nabi hantar surat kepada Hercules kepada ketua-ketua raja-raja kapi sekitar tanah harap ni dia hantar belakang apa dia tulis surat dia tulis <San> min muhammad abdillah wa rasulihi ila herakla azimar rum nah, itu tak ada masalah daripada muhammad al hamba Allah dan rasulnya kepada Hercules penguasa rum pembesar rum Salamun ala manittaba'al huda Salam semoga kesejahteraan dilimpahkan Kepada sesiapa yang mengikut petunjuk Kita tak kata ke dia Kita kata salam ini kepada Orang yang ikut petunjuk Allah Muheraklah Kalau kamu nak dapat salam Mu ikut petunjuk mana masuk Islam nah, sekali, Salam sekaligus dakwah Salam dan dan dakwah kita kata itu yang penting dalam hidup kita ni. Ha, salam dan dakwah. Para sahabat, para sahabat kami juga tak habis-habis lagi tulis. Tulis tajuk baru pula. Kita ni tak ada tajuk ni. Untuk tajuk tapi hukum ziarah orang kafir. Bolehkah kita pergi ziarah orang kafir sakit, jiran kita ke, kawan member kita ke ataupun partner kita ke kerja sekali orang kampung kita ni sakit dia kafe boleh tak boleh kita pergi ha, tengok kita tak sudut jawab lah aku tak tanya-tanya pun awak kita tanya soalan tu nak buat tajuk ya <tuh sokongan> oh, pandang, tak pandak tak ada jawab tak ada tu jawab dah habis buat dia hmm. baiklah tengok tulis para sahabat nabi tu pangkos itu tulis eh bukan sahabat para ulama mazhab syafi'i berbeza pendapat tentang menziarahi orang zimmi zimmi ini orang kafir yang baik dalam negara islam tulis itu zimmi orang kafir yang ada dalam negara islam macam kita ni lah orang-orang bukan islam ramah kan Pak kita Cina ada, Buddha ada Hindu, berapa kalau di Sabah Sarawak ni banyak lagi dia punya agama jadi dia, dia ni macam orang zimilah, lah orang baik-baik duduk dalam negara Islam dia sakit boleh tak kita pergi ziarah ha. segolongan mana pendapat yang pertama Mazhab Syafi'i kata boleh pergi gila kenapa tak lagi dan sebahagian yang lain melarangnya ada juga kata tak lagi dia kapi aha baik tengok ni Seorang ulama nama dia Asyasyi. Ha, kalau boleh sebut ni bijak. tulis ke Ar-Syasyi. Ha, bukan nama dia ni nama nama gelaran dia Asyasyi. Memaparkan pembezaan pendapat ini kemudian mengatakan, ha, dia buat kesimpulan, dia kata apa? Yang sebenarnya menurut pendapat saya, pendapat dia adalah bahawa menziarahi orang kafir secara garis besarnya secara umumnya hukumnya harus boleh ha, boleh kita pergi ziarah orang kafir sakit sedangkan um, wal qurbah fiha qurbah fiha tu maknanya boleh pahala ke tak boleh pahala tengok orang kafir sakit ha, nah, itu dia panggil kedekatan dengannya bergantung pada jenis hubungan keakrabatan atau tetangga. Kita tengoklah kalau dia tu keluarga keluarga dia, keluarga awak yang masih belum masuk Islam lagi. Pergi ziarah dia. Jadi kita ada silaturahim walaupun dia kafir. Ada. Ataupun jiran. Jiran sebelah rumah, jiran dalam kampung kita, ahli qaryah kita. Boleh juga. Maka menurut menurut siapa dia pula ni? Qultu Tulis awal. Menurut saya, tak dalam kurungnya, Imam Nawawi. Qultu hazal ladhi zakarhu syasi hasan. Mana menurut saya, yakni Imam Nawawi, mengatakan pendapat yang dikemukakan oleh asyasi As ini hasan. Mana baik. Mana Nawawi sokong pendapat, boleh pergi ziarah orang bukan Islam sakit. Mana dalil, tulis tapi, mana dalil, Ah to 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 di dalilnya hadis 698 Kami telah meriwayatkan di dalam Sahih Bukhari daripada Anas radhiyallahu anhu dia berkata ada seorang anak Yahudi yang menjadi pelayan Rasulullah budak Yahudi ni khadam duk bantu nabi taklah dibantu buat apa dia tak sebut suatu saat dia sakit budak Yahudi ni khijar dengan nabi patu dia sakit Maka Nabi SAW menziarahinya Ah ha, Nabi Gizerah budak tu Baginda Nabi SAW duduk berdekatan kepalanya Dan bersabda kepadanya Nabi kata apa? Aslim Awal Masuk Islam Ah ha, Nabi ajar dia Suruh masuk Islam dakwah. Berani kah kita nak pergi Zairah Kapi Nak ajak masuk Islam Berani Nyapai kodil anak dia lah Oh, no. Ai pandai-pandai mari rumah orang kacau lah. Kita kena tengoklah juga kalau nampak ada peluang dakwah dia. Jangan tak dakwah. Budak tadi melihat ke arah bapaknya yang saat itu juga ada di sana. Dia pun tengok ayah dia. Selagi mana eh? Nak kata nak ikut Nabi dia takut ayah dia. Tapi dia nak ikut Nabi. Bapak dia mengatakan Atiq abal Qasim. Ikutlah taatlah kepada Abdul Qasim dan gelaran nabi ke Abdul Qasim ikutlah Abdul Qasim mana ikut hak dia ajak dia suruh masuk Islam masuk Islam lah dia pemeluk Islam kemudian nabi salat keluar nabi kita bersabda alhamdulillah allazi anqazahu minan nar Allah segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan dia dari neraka Hadis ni dalam Bukhari tapi dia tak sebut mati ke hidup ada ada cerita lain kata budak tu mati lepas dia mengucap syurga lah dia sebab tu Nabi happy sangat gembira sangat Nabi sebab dia boleh menyelamatkan budak ni daripada api neraka kita kalau kita boleh dakwah orang nah, ajak orang masuk Islam besar kata besar pahala kita kita telah menyelamatkan dia dari neraka ini yang kita duk kempen ni Duk kempen nak ajak pergi berdakwah di Jepun lah, Ajak berdakwah di negara-negara kapi lain Sibu macam-macam dakwah kita tu Tujuannya nak ambil peluang Nak ajak orang yang masuk Islam ha, Kalau kita tak boleh pergi Biar duit kita boleh pergi eh, eh? Biar duit ku berdakwah nah, ha, ayat tu nah. Ha. Hadis 699 kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Al Musayyab bin Hazm. Bapak kepada Sa'id ibn Al Musayyab. Sa'id ni tabiin, ayah dia tu apa ni sahabat. Dia berkata ketika Abu Talib nak meninggal dunia, siapa dia Abu Talib? Pak Nabi. Ayah siapa? Sayyidina Ali. Kena ingat. Ayah dia ni ayah Ali nak mati, pak saudara Nabi hok saya sangat kau Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pergi rumah dia. Nabi bisik ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan uhajjulaka biha indallah. Pak cik kalau ikutlah dia bahasa gapo? Orang Arab bahasa ammi tu Pakcik. Pakcik, pak cik. Pak cik Pak Lo, Pak ngah. Ikutlah panggil engkau pun, yang pentingnya sesuai dengan dia. Ucaplah, la ilaha illallah. Dengan kalimah ini, aku boleh bawa hujah depan Allah untuk bawa mu ke syurga. Allahu Akbar. Abu Talib, nak dah ucap. Ni, menggawal bapak penyangak dunia ni, nama dia Abu Jahal. Dengan pok-pok Abu ni, tak lepas. Dia duduk rumah Abu Talib, itu kasyif. Takut Nabi giri, ajar pok saudara dia mengucap dia tukar orang ni mak ni tunggu bila Abu Talib nak tengok nak jawab hak nabi nak kata la ilaha illallah dia pakat ling tengok jangan Abu Talib pun tengah sakit jadi tak nak tak urat nak nak, nak berlawan eh? tak kata la ilaha illallah Nabi pujuk dia ya ammi qul la ilaha illallah dia nak kata Abu Jahar marah geng-geng -gen pak Abu marah dia tak kata akhirnya dia kata wa ana ala millati abdul muttalib dia kata dia ikut ayah dia dulu Ayah dia tak mengucap Dia tak mengucap juga Dia mati dalam keadaan kafir Walaiya Azmillah Punggilah dia Yang pentingnya kita sini bukan soal kafir Islam Abu Talib Yang pentingnya Boleh kita pergi ziarah orang kafir yang sakit Lebih-lebih lagi tengok ni Dengan demikian Dianjurkan bagi orang yang menzarihi Orang kafir Zimmi agar mengajar, menawarkan Islam padanya, nawa Islam padanya, menjelaskan kebaikan-kebaikan Islam, mengajak dan menganjurkannya untuk meluk Islam sebelum dia sampai kepada keadaan ketika taubat tidak lagi bermanfaat. Mana nyawa di sini bau muncak tak timorah, pintu taubat sudah di ditutup. Apabila mendoakannya maka doakan agar mendapat hidayah dan sebagainya. Kalau kita zero orang sakit kita doakan biar dapat hidayah. Tak boleh doakan ampunan. Kita minta Allah beri hidayah dulu baru minta ampun. Ini penting sangat-sangat ni. Bila kita ada peluang nak dakwah, Di zero orang kopi dakwahlah dia. Ana bagi uh, seminar di Dewan SUK di Ipoh. Perak Berapa tahun dulu lah. Seorang doktor dia cerita. Dia cerita pengalaman dia atas pentas. Terkejut kita. Dia kata seorang pakcik Cina ni. Fras. Dia minum racun. Nama racun Tarakwat. Racun ni dia tak mati cepat. Tapi kalau dia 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 mati. Mati dulu lah. Mana tidak kata mati. Dia selalu Kalau kalau rupuk pun katanya. Racun ni dia lambat mati. Tapi kalau mati kering tu. Nah, orang lagi tu juga. Pak cik ni mula-mula mari boleh cakap lagi. Dia kata kenapa pak cik minum racun? Dia kata tak ada orang peduli dengan dia, baik aku mati senang. Pak cik, kenapa tak mau masuk Islam? Uh, dia kata doktor. Daripada dia muda lagi dia nak masuk Islam, tak ada siapa ajak. Tengok siapa dia berdosa. Jiran-jiran dia, kawan-kawan dia, member-member dia tak pernah ajak masuk Islam. Bila doktor ni ajar dia mengucap, terus dia mengucap. La ilaha illallah. Jadi esoknya muka dia berubah, hari yang ketiga dia mati. Itu racun tara kuat yang main dia mati lambat. Tapi timbul soalan, orang ni Islam ke tidak? Sah ke tidak Islam dia sebab dia dia mengucap dalam keadaan dia sudah minum racun yang yang pada kira-kira doktor memang dia tidak akan hidup. Tiga hari 4 hari akan mati. Ha ini wallahu alam. Kita kata masa dia cakap tu dia sihat molek lagi racun tak racun itu kuasa Allah boleh jadi orang yang minum racun satu tahun sudah tak mati boleh tak kuasa Allah taala nak bagi racun jadi tawar nak kata nah, tapi kita kata kita mengharapkan dia mati Islam lepas tu oleh kerana tak daftar nama dia masih lagi cangcong gapo ke ni keluarga dia mari ambil gi bakar mengikut agama dia tak tahu apa kita wallahu alam yang penting kita serah daripada Allah kalau lah uh, syahadah dia tadi diterima oleh Allah bahagialah dia walaupun dia tak pernah salat walaupun sekali insya Allah dia ke syurga itu kuasa Allah kita jangan duk pandang-pandang nak belak kuasa Allah baik habis dah cerita Abu Talib tulis sini tulis tajuk baru salam kepada ahli bid'ah ah dan pelaku dosa besar ahli bid'ah ah dan ahli maksiat tulis hukum beri salam kepada ahli bidah ah dan pelaku dosa besar apa hukum berbeza berbeza keadaan dengan ahli bidah ah. siapa dia ahli bidah ah ni tulis pelajar ahli bidah ah ni orang yang menukar ajaran agama kepada perbuatan lain contohnya ahli bidah ah dalam ada dia panggil ahli bid'ah ah ni ada dua satu lagi bid'ah mukaffirah yang mengkafirkan seperti dia kata Tuhan itu sekali dengan makhluk macam Daud Jawaribi dia panggil mujassimah musyabbihah ah ha, itu kafir ada juga ahli bid'ah ah yang tak sapa kepada kafir tapi dia fasik seperti doa ajar orang suruh maki orang sumpah orang ha, itu tidak boleh ataupun ajar-ajar dia ni pelik-pelik ha, jadi kata sebagaimana kata di para ulama dikata ahli bidah oh, nak paling mudah sekali pembawa ajaran sesat boleh itu dia ni toke ajaran sesat aku tak tak sebutlah nama ayah gapanya gama dengan ayah senara ajaran sesat tu sudah ada di di jabatan agama sudah ada jadi orang ni ajaran sesat kita jumpa dengan dia kita nak wisalah ke tak kita tahu dah dia ni ajaran dia Tuhan duduk oleh baju dia Semaya pakai niat Baca dengar eh. Dia panggil popok batiniah ni. Semaya ada dua kategori. Orang-orang macam kita ni ahli syariat kena semaya. Dia ahli hakikat tak payah semaya, pakai niat ya semaya. Ha ah, ni dia panggil ahli bidah. Yang kalau dia kata semaya tak wajib, kufur. Jadi orang lagu ni kalau kita jumpa nak usalah ke dak? Ha. Ah. Ataupun orang yang telah mengerjakan dosa-dosa besar secara terang-terangan tidak bertaubat dia bangga pula dia kata dia berzina, dia minum arak, dia berjudi dia ambil riba dia bagi rasuah semua itu dosa besar pula kalau kita jumpa dia, nak bersalah ke tak? tengok kita orang ni buat dosa besar, tak bertaubat maka dianjurkan untuk tidak memberinya salam tak suruh kalau jumpa jumpa tak tahu ya Kenapa tak wisala? Ah kata demo dengan Cina lebih kurang. Cina kapi ni maksudnya. Ha, kalau Cina Islam, adik-adik kita innamal mu'minuna ikhwatun dan tidak menjawab salam mereka. Kalau dia wisala tak saya jawab. boykot Boikot. Ha, dia panggil boikot. Demikian dikatakan oleh Imam Bukhari dan para ulama lain. Abu Imam Abu Abdullah Al-Bukhari tentang masalah ini dalam kitab As-Sahih mengatakan bahawa Imam Bukhari kata apa tengok ni hadis 700 kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim tentang kisah Ka'ab bin Malik Ka'ab bin Malik ni panjang cerita dia tuan-tuan dan puan-puan tengok dalam kuliah saya kisah Nabi dengan sahabat panjang cerita dia dalam Bukhari pun dua muka surat cerita panjang Ka'ab bin Malik ni orang sihat walafiat ada harta tapi dia menangguh-nangguhkan lagi pergi tabu bersama dua orang sahabatnya lagi bila Nabi balik ke Madinah Nabi tanya, kenapa kamu tak pakai tabuk maaflah Rasulullah saya menangguh-nangguhkan sehingga Nabi balik dia cakap benar sepupuk game munafik kelentung oh bini sakit, utah sakit perut lah macam-macam tipu Nabi kata, hak menipu ni biar nyegi senar ni ni, tiga orang ni cakap benar maka kita ambil tindakan ke atas orang ni kau menipu, hak tu hak secara dia. Rasulullah melarang orang-orang untuk berbicara dengan kami. Nabi kita larang tak benar bercakap dengan dia. Bagi salam atau sejawab. Aku ucap salam kepada Nabi. Dia pergi kat Nabi. Assalamualaikum Rasulullah. Dia duduk tunggu Nabi jawab. Nabi tak bergerak lidah pun. Tak jawab. Dia panggil boycott. Sebab mereka ni buat satu kesalahan besar tidak ikut pergi perang walaupun dia sihat Imam Bukhari mengatakan Abdullah bin Amru mengatakan kami janganlah memberi salam kamu janganlah memberi salam uh, kepada peminu khamar ha, nah, tulis di antaranya orang yang buat dosa besar kita tak boleh salam ke dia macam peminu arak ha, nah, kalau dia minum arak tak boleh salam dia orang, okay, orang okay, mabuk dadah tak boleh salam Hmm, sudah lah, weh. Hei. Ni, awak dah sebab salah lagi mana? Orang yang ambil riba. dosa besar tu. Dia berperan dengan Allah di akhirat esok. Nak pergi salah ke tak? Ay, tak pergi salah ke mana? Dia pergi piti sikit tu. Payah ha. berdakwah lagi ni. Betul tak? Orang yang panggil makan. Makan apa weh? Makan dedok. Makan dedok. Ha. Seandainya diperlukan untuk mengucap salam kepada orang-orang zalim Dengar ni Kita jumpa dengan penguasa yang zalim Orang ni orang zalim Kalau kita jumpa dengan dia Kerana kerana khawatir akan kerosakan pada agama dan dunianya Apabila tidak mengucap salam Maka dibenarkan mengucap salam pada mereka Jadi kita jumpa orang ni orang jahat Kalau tak boleh salam dia, dia katak kita Aku salam Imam Abu Bakar Ibn Al arabi mengatakan Para ulama mengatakan memberi salam dan meniakkan bahawa Assalam <coughs> adalah salah satu daripada nama-nama Allah Artinya Assalamualaikum Maknanya Allah Ta'ala yang bernama Assalam memerhatikan kamu Kita niat gitu makna ha, Kena ta'wil Jangan kata salam tu sejahtera Tak Allah yang bernama Assalam Salah satu daripada nama Allah 99 itu, Nama dia apa? Assalamul mu'minul ah muhayminul azizah jadi assalam nama Allah kan jadi kita niat assalam tu Allah assalam tengokmu Niat gitu jahat sangat Tuhan ambil tindakan terhadapmu hmm Abillah. hmm tamaklah kita hukum bagi salam kepada pada siapa kepada orang-orang yang fasik ataupun pelaku dosa besar ahli maksiat dan ahlul bidah ahli bidah ah. ahli bidah ah ini ni contohnya duk bawa orang, -orang ramai-ramai pergi pergi duduk istighasah pergi duk minta dengan orang orang mati contohnya duk muja kubur nah, ha ni lagu mana ini termasuk dalam benda-benda mungkar yang kita kena memikirlah ha ya. oh tak wisalah kak dikata ustaz temeng kafir kau orang pula macam-macam ha, Lalu ni kena tengok masalah mafsadah. Dalam dakwah ni kita kena agak orang panggil lunak anjal murunah dipanggil. Baiklah. Tulis tajuk baru pula. Hukum beri salam kepada kanak-kanak. Tulis apa? Hukum beri salam kepada kanak-kanak. Boleh tak kita beri salam ke budak? Ha. Disunatkan untuk memberi salam kepada anak-anak kecil. Kita jumpa dengan budak, ya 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 ya, Sala salam alaikum. Hai, orang tua biasa suka dia. Nah, kalau boleh bagi coklat pula. Oh, lagi happy budak-budak ni. Dia tengok jauh lagi Pak Haji mari. Hai, salam. Dia tak dia ke Pak Haji, dia ke dia biasa sebab coklat mari. Betul. Nah, kita kena jaga budak-budak. Kata di uh, Imam Munawawi rahimahullah wa amma sibyan fa sunnah an yusallim tengok hadis hadis 702 701 kami riwayatkan dalam sahih bukhari dan muslim daripada anas bahawa dia berjalan melalui kanak-kanak kecil dan dia mengucapkan salam pada mereka anas ni wui salam fa alaihim wa qala wa kana an-nabiy sallallahu alaihi Lepas Hana hui salam, dia bagi tahu kepada sahabat dia, aku tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam beri salam pada kanak-kanak. Nah, jadi kita jumpa budak-budak kena bagi bagi salam. Dalam riwayat Muslim disebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan melalui kanak-kanak kecil maka baginda memberi salam pada mereka. Nah, jadi boleh wisalah kepada budak. Hadis 702 kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud dan selainnya dengan sanad yang sahih daripada Anas radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan melalui kanak-kanak kecil yang sedang bermain. Baginda sallallahu alaihi wasallam mengucapkan salam kepada mereka. Ha, tak ada apa, jelaslah tu. Hmm. Kami riwayatkan juga dalam kitab Ibnu Sunni dan selainnya di antara lafaz lapas uh, salam nabi assalamualaikum ya sibyan ah hawe assala kata assalamualaikum ya sibyan assalamualaikum ya sibyan perlu ke ya sibyan tak perlu sibyan tu mana? eh hey, anak-anak kalau kita orang kelantan salamualaikum awe awe tu yalah sibyanlah tu Ha, as sibian tu terjemah kepada awal. Eh, ha. Ana boleh lah sibian tu maknanya kanak-kanak awal kalau budak perempuan me lagi yang pentingnya nabi khususkan salam ni kepada kanak-kanak ha, boleh salam kepada kanak-kanak kita kata alhamdulillah habislah kita bab kategori salam sekarang kita berpindah kepada Uh, tulis ini. Bab fi adab fi adab wa masaila min salam Bab beberapa adab dan beberapa permasalahan salam. Adalah ni Imam Nawawi dia bawa beberapa adab dan juga permasalahan insyaallah ana kita letak nombor supaya senang nak buat tajuk dan para pelajar boleh tahu berapa masalah kita ada. Tulis. Masalah yang pertama nombor, nombor satu siapa yang berhak memberi salam? Man al-musallim. Manil musallim. Maknanya siapa kena mula beri salam dulu? Nah, ini penting ni. Kadang-kadang kita tukar tak tahu siapa siapa dulu bagi salam. Yang pertama tengok hadis. Dia jawab dengan hadis lalu mudah. Hadis 703 dalam Arab 715 kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yusallimu raqib alal mashi wal mashi alal qa'id wal qalil alal kathir tengok hendaklah para penunggang kenderaan memberi salam kepada orang yang berjalan mana kita duduk atas itu orang jalan kaki Kita beri salam Dan orang yang berjalan Memberi salam pada orang yang duduk Dan orang yang berjemlah sedikit Memberi salam kepada orang yang ramai Contohnya kita tiga orang Orang lain duduk beratus orang Kita kena beri salam dulu ha, nah, Itu di antara Siapa kena beri salam Faham ya dalam riwayat Bukhari disebutkan yusallimu as 'alal kabir anak kecil, orang muda memberi salam kepada orang dewasa. Budak wishala ke orang dewasa. Kita pemuda bagi salam kepada orang tua. Itu adab. Wal mashi 'alal qa'id orang yang berjalan beri salam kepada orang yang duduk. Wal qalilu 'alal katsir orang yang berjumlah sedikit beri salam kepada orang yang ramai. Nah, itu kaedah. Mana dah? Mana dah kawan? Siapa dia salam kepada siapa? Senarai telah dibuat tadi. Jadi para ulama syafi'i, tulis itu. Para ulama mazhab syafi'i dan lain mengatakan, yang disebut ini adalah sunat. Yang sunatnya, yang afdalnya, yang terbaiknya, itulah format dia. Orang sikit bagi orang ramah Orang muda bagi orang tua kan? Kanak-kanak bagi orang, orang, orang besar Orang sikit banyak Hak naik kenderaan bagi orang berjalan Itu yang yang sunat Sunnah Tuh, Yang sunnah Hak Nabi ajarnya begitu Maka jika orang yang berjalan memberi salam kepada orang yang naik kenderaan Lagu mana? Kalau terbalik Macam kita dulu ni Semangat sangat Kadang-kadang hak jalan berjalan dulu ko, Orang di atas kereta Ha. Atau orang duduk memberi salam pada mereka yang berjalan hal ini tidak dilarang tulis lam yukrah tidak dilarang maknanya bukan makruh. Semalam kita dah bincang tentang salam yang makruh. Makruh mana? Orang dun eh tanda kita salah itu makruh kan. Ini tak masuk. Lam yukrah tulis ke arab. Lam yukrah maknanya tidak dilarang, maknanya tidak makruh. Tapi khilaful aula menyalahi aula yang aula sunnahnya seperti tadi ha, nah, kena sini pendapat ini ditegaskan oleh Imam Abu Sa'ad Al-Mutawalli dan para ulama lain demikian pula apabila sekumpulan orang yang berjumlah ramai mengucapkan salam kepada orang yang berjumlah sedikit atau orang dewasa memberi salam pada kanak-kanak artinya hanya meninggalkan adab dan mengucap salam makruh tidak larang pun tidak tapi dari sudut adab etika orang panggil SOP salam menyalahi ha, menyalahi sebab sebab nabi ajar lagi tu kenapa kita nak nak tukar pula ha wadah jelas baik adab ini berlaku apabila dua orang atau lebih bertemu di jalanan dua orang berjalan Sedangkan apabila ada orang yang mendatangi orang lain yang sedang duduk, hok ni hok jalan. Ramah sikit tadi atas kenderaan atas atabasi basikal dengan atas kereta. Tetapi tengok situasi baru pula. Kalau orang datang, kita mari orang tu duduk. Duduk seorang dia ke duduk dia ramai, maka yang datang itulah yang mengucapkan salam sama ada orang itu kecil ke besar jumlah ramai ke sedikit tak kira yang penting almar orang yang berjalan beri salam kepada orang yang duduk tak kira tua muda umur tak kira yang, yang tadi tu kalau jumpa begini kalau dia duduk maknanya kita kena beri salam orang berdiri beri salam uh, al-imamul maradi al-qadi tengok hakim para hakim imam dia panggil Qadi Al-Qadi Mawardi rahimahullah menamakan yang kedua ini sunat dan yang pertama adab ha, dia kata apa Mawardi kata apa ha? adab adabnya orang muda wisalah orang tua kan tapi oleh kerana yang datang tu orang tua budak-budak duduk Maka sunatnya yang datang beri salam kepada orang orang okay, duduk itu maksud dia. Yang pertama ada, yang kedua sunat. Nah itu itu mak itu maksud ayat yang disebut itu. Ayat Al-Mawardi. Faham eh, tidak? Wa ja'alahu duna sunnah serta menjadikan kategori utama ada di bawah sunnah. Arta dia gini eh. Hak sunatnya itu yang terafdal. Tapi kalau kita langgar, boleh juga pahala salam tu Cuma kurang sikit darjah Kena tulis mulai tahu ya Kalau tidak mu Tak tahu lah kawan ni hmm. Baik Tanda situ Malam ni kita selu-selu Pasal nak suruh anak faham Orang yang telefon Oh ni tak ada lagi tak Tulis tidak. apa Orang yang telefon kita Kering-kering-kering bunyi Bila kita akak telefon Siapa dia bagi salam? Eh? Orang manggil bagi salam jangan awak wisal dulu. Ni akak. Akak assalamualaikum dah. Dia panggil dia datang. Dia panggil kita mana dia almar, dia yang datang bukan kita yang kita yang datang. Jadi kita hanya panggil. Jadi ingat molek. Pemanggil kena bagi salam. Cuma kita boleh pastikan orang jawab tu. Hello takut kena ke uh, orang, orang kapis salah nombor dia. kita nak nombor kawan kita tiba-tiba morning ah kena kapis ya, jawab mana pastikan dia orang Islam kita buat assalamualaikum jangan berbuk salam lah lo ni ramai berarti tengok kita panggil kita panggil dia tapi dia wisalam pada kita itu terbalik nama dia sama juga bila kita pergi rumah orang tulis awak bila kita pergi rumah orang Orang yang datang tu beri salam Bukan tuan rumah beri salam Tuan rumah kena jawab salam Sambut salam Baiklah Mari kita sambut Kita jalan lagi selur seluruh lah Faslun Qalal mutawalli hmm. Hukum salam khas Tulis hukum salam khas Tulis gitu Hukum salam khas Apabila seorang bertemu dengan sekumpulan orang Kemudian dia ingin mengkhususkan ucapan salamnya hanya bagi sebahagian orang dalam kumpulan tersebut. Maka hukumnya makruh. Hukumnya makruh. Contoh. Tulis contoh awal. Tak jumpa cari ni. Ana jalan dua tiga orang. Jumpa dengan puan-puan awak ni. Ha. jauh lagi tengok. Assalamualaikum Ustaz. Bersama dengan ustaz berapa orang lagi ada? Tiga orang, empat orang lagi kan? Lalu ni muisal siapa? Ustaz seorang, itu tidak bagus. Makruh sebab kita sempitkan salam. tak <tuh> kira lah. Kita jumpa dengan pak imam ke, jumpa dengan kawan kita. Contohnya dalam awal tu jalan sepuluh orang. Dalam kawan kita tak ada nama mamak. Assalamualaikum mak. Jawablah ya, mamak salam. Kau tak ada mamak sini. Eh, tidak bagus. Sebab apa? Dia panggil salam khas. Sedangkan salam tu untuk semua. Tak usah duduk sempitkan salam. Assalamualaikum, salamualaikum. Apa tu bila kita salam? baru tanya khabar. Apa khabar ustaz? Apa khabar pak imam? Apa khabar mama? Dah. Eh? Waktu we salam, we semua sebab bersama dengan ustaz ada orang lain dan ada makhluk lain, malaikat sekali dengan dia. Nah, jadi kalau kita kata kita sempitkan salam, tidak boleh. Sebab itulah di antara tanda kiamat tu dia. Di antara tanda kiamat berlakunya salam khas. Salam khas ni maknanya kita berjalan ramai tapi kita disebut seorang. Itu dia panggil salam khas atau kita jumpa orang yang kenal baru kita bagi salam. Tak kenal awak tak walaupun kita tahu dia piuh cotek di atas kepala tak usahlah. Ah mana boleh lagu tu. Maka itu dia panggil tanda-tanda kiamat Orang akan gunakan salam khas Faham salam khas Sama ada awak pilih orang nak bagi salam Ataupun dalam ramai-ramai orang mari Pilih orang tu bagi salam Itu itu makruh perbuatan yang tidak baik Kenapa tak baik? Ha, nah, tengok Sebab tujuan salam adalah untuk Al-mu'anasah al untuk ketenangan Kasih sayang Sementara mengkhususkan hanya pada sebahagian Dapat menyebabkan kegusaran pada sebahagian lain Bahkan akan timbul permusuhan Eh kenapa dia bagi salam ke ustaz ya? Kenapa dia bagi salam ke mamat Aku tidak Islam ke Jadi orang jadi timbul Dia balas bila dengan aku ha, Jadi masalah berlaku Bila kita pilih-pilih bagi salam Nak bagi salam bagi salam berlaku Tak usah duduk sempit-sempitkan salam Faham okay, eh well. Alhamdulillah Main nak pindah hotline berat ni Hmm. Hukum beri salam di pasar. Kita pergi ke pasar, pasar pagi ke pasar baru ke, mak pasar ke. Siapa dia kenal mok pasar? Siapa dia? Eh? Gapa dia mak pasar? Supermarket mak pasar lah tu. Ha, ah, ni kecak orang putih pasal lalu. Hei, padan. Baru ni anak ada orang tanya nak beli apa kedai ni kata ada jual ada kedai tujuh dia tak payah kedai tujuh gapo ah Dia kata kedai tujuh pi jalan kan banyak tu oh dia nak orang, putih sebut seven baru kena ah kata bahasa Melayu tak dengar eh? tujuh seven kata tak tujuh ah nak dengar cerita ai kita pergi makan di kedai restoran dia kata pak cik nak minum apa kata air mutlak tak ada sini kata mana boleh tak ada ada dia tak ada apa pula orang tua ni mari mana boleh minum air mutlak kita bertanya dia awal eh belajar ke tidak padu air belajar air berapa jenis dia duduk karu air mutlak air ah ada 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 air mutlak baru dia tahu air, air kosong tak air mutlak lah tu ha, mengajar guna air mutlak eh yeah? Ha, kena pandai buat bumbu jangan duduk main saja. pasal tu orang mengaji orang okay, yang tak hidup mengaji ni kena dengar molek Abu anak kau jangan hidup buah lepas tu muka hidup jajah kau si kau kata okay? no. oh, ni ni jadi karut ni bahawa kita nah, baik tengok hukum kita pergi ke pasar nak bagi salah ke tak sih? jika berjalan di pasar atau di jalanan orang ramai kita pergi tempat orang ramai sehingga ramai bertemu dengan orang eh di pasar ni ramai lah, orang okay, kan Maka Al-Imam Mawardi menyebutkan bahawa ucapan salam di sini hanya dilakukan untuk sebahagian orang saja tanpa sebahagian yang lain. Oh kalau tidak berat lagi. Masuk pasal Assalamualaikum. Dia kita Assalamualaikum. Pakar hujung ni orang tak beli dah kita ni kalau tak salam Ha, jadi tidak lagi tu. Kita boleh salam pintu besar mula-mula masuk. Lepas tu boh Ha. Kecuali kita jumpa pula kawan kita. Bolehlah kita bersalah pula Atau jumpa orang tua kita nak hormat dia Assalamualaikum tu ayah Jadi suka lah dia kan Boleh Tapi pada asalnya bila kita masuk pasar tu Beri salah mula-mula sekali tu Cukup lah kalau tidak ah, Kau duk kerja Apa ni Kerja apa eh Kerja beri salam, Tak beli tak beli dah kata? Beliau berkata ini kerana jika dia memaksa diri memberi salam pada semua orang dia akan disibukkan dengannya daripada kepentingannya dan telah keluar daripada kebiasaan. Oh, orang panggil dia tu. Ai mak salam mari dah. Yang panggil mak salam kena marah. Dah kerja dia pun salam beli dah. Ha. Tujuan salam di sini adalah salah satu daripada dua perkara. Yang pertama mendapatkan kasih sayang atau menolak perkara yang tidak disukai. Jadi kita dah bagi salam awal-awal lagi cukuplah cukuplah itu. Artinya tanda kita bagi salam dah di awal. Kecuali kita jumpa orang ya, yang perlu kita bagi salam pula, boleh kita bagi salam pula. ini tempat orang ramai. Kalau tidak kerja buatlah uh, apa ni. Kadang-kadang kerja salah. Mari awal. Ha ini boleh cara bagi salam pada orang ramai. al mutawali mengatakan Apabila sekumpulan orang mengucapkan salam pada satu orang Orang ramah Tapi dia wisalah ke seorang Jama'atun ala rajulin Iza salam ta salama jama'at jamaah ala rajulin Mana orang ramah Dia wisalah ke seorang Maka dia menjawab Wa'alaikumussalam Kepada semua orang yang mari tu Walaupun orang wisalahnya Berapa ke? Seorang ketua rombongnya dah Cukup dah Ha. Maka dalam hal ini kewajipan menjawab salam mereka gugur sebagaimana kita melaku, jika melakukan solat jenazah pada lebih daripada satu jenazah secara sekaligus. Eh. Hari ini ada lima kematian. Semua pergi masjid kita belaka. Kita kena mayat sore-sore ke, mayat ramai-ramai. Ha. letak lima orang susut solat sekaligus. Allahumma fillahumarhamuk gugurlah. Fardu Kipaya Sama jugalah bila kita wisalah kepada orang ramai wisalah kepada seorang apa tak apa dah sore jawab cukup memadai maka gugurlah kewajipan solat jenazah daripada semua jenazah yang tersebut eh panjang juga Apa ni iza insan ala jamaah qalilah kita mari orang ramai tadi eh masalah tadi orang ramai wisalah kepada seorang ia ni seorang bagi salam kepada orang ramai. Terbalik pula. Macam mana? Tulis cerita tahu eh? Cerita. Apabila seorang masuk menemui satu kumpulan kecil. Yang satu salam saja sudah cukup bagi mereka semua. Assalamualaikum cukuplah sekali. Maka cukup dengan satu salam untuk semua. Apabila ditambah untuk mengkhususkan sebahagian mereka. Maka hal itu merupakan adab. Kita wisalat dah ni cukup adalah dari sudut kewajipan. Tapi kita jumpa dengan Ayuh mana pula Wisalah pula Itu dibenarkan Dari sudut adabnya Boleh hmm? Apabila yang didatangi satu kumpulan besar Yang satu salam saja tidak cukup untuk meliputi mereka semua Ini mana pula ni Eh macam masjid ni Besar kau kecil Kalau Wisalah pintu ni berapa orang dengar Puan ni dengar tak ha, jadi apa hukum? Seperti misalnya dalam persidangan atau majlis pernikahan Maka sunat mengucapkan salam ketika masuk kali pertama Dan dianggap telah melaksanakan sunat salam untuk semua Orang yang mendengar ucapan salamnya sekaligus Menjadi pardu wajib kipayah bagi mereka yang mendengar ucapan salamnya Apabila setelah itu dia ingin bergabung bersama mereka Maka sunatnya salam telah gugur darinya dan untuk orang yang belum mendengar salamnya pun tak apa juga. Jadi bolehlah kita masuk sekali we salam mula-mula. Orang ni jawab, patut kita duduk belakang tu tak apa tak bagi salam. Kalau nak bagi salam pula bagi. Baiklah. Namun ah tengok ni. Jika dia hendak bergabung dengan kumpulan berikutnya yang belum mendengar salam. Hak tadi kumpulan ni lah. Ya, patut kita pergi sudut lain pula. Bilik lain ke di ruang hok lain belakang tu jauh daripada depan ni maka ulama kami dua pendapat pertama bahawa sunat salam telah gugur dengan salam sebelumnya kerana mereka dianggap satu kumpulan dalam satu dewan namun jika dia mengulangi ucapannya maka itu termasuk adab adab maknanya elok kau comel elok maknanya makin baik baik tahu ya dengan demikian dengan demikian Siapa saja di antara orang-orang pada kumpulan tersebut menjawab salamnya, gugurlah hukum wajib kipayah daripada mereka semua, Alhamdulillah. Kata. Kedua, pendapat kedua ni. Bahawa sunat salam tetap ada bagi orang yang belum mendengar ucapan salamnya pertama tadi. Mana kalau kita pergi belakang, hujur, kui salam pula ke kumpulan tu. Sebab dia tak dengar salam mula-mula tadi. Kita pun tidak bertempik, bukannya melau. Nah. Hmm. Uh, Sunat apabila dia nak bergabung dengan mereka Dengan demikian Hukum wajib kifayah menjawab salam pertama Tidaklah gugur Daripada kumpulan pertama Apabila kumpulan kedua yang menjawab salam tersebut Jadi hop, kita boleh sendiri, sini Lepas tu kita orang ni jawab Orang ni tak jawab lah. Orang ni kena jawab Eh payah juga awal abad salam ni payah ke sedap boleh berkira deh tak kira ha? boleh baiklah panjang lagi ni kalau kita lajak lagi pun tak lepas jadi kita break setakat tu dulu faslon tulis faslon fasal sunat bagi salam bila masuk rumah bila kita nak masuk rumah kita kena wisalam kepada orang dalam rumah kalau rumah tak ada orang wisalam ke siapa Hatu ha, Jangan apa Misalnya diri sendiri ha. InsyaAllah Kita akan sambung dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin